Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya akan bincang sedikit berkenaan dengan chapter 3 ataupun bab 3. Tetapi kalau untuk refer silibus yang lama, chapter 3 ini sebenarnya merangkumi chapter 4 dan chapter 5 di silibus yang lama. Okay, kalau anda lihat 3.1, 3.2 dan 3.3, ia berada di dalam chapter 4 estimation, manakala 3.4, 3.5 dan 3.6 adalah berada di chapter 5, iaitu hypothesis testing. So hari ini saya akan bincang terlebih dahulu berkenaan dengan estimation. Okay. Boleh refer kepada chapter 4 yang lama. Okay, tapi ia adalah sebahagian dari chapter 3 untuk silibus barulah. Okay, kita akan lihat berkenaan dengan apa yang dinamakan dengan estimation. Kenapa kita perlu estimate di dalam statistik ini. Kalau dalam statistik, tidak semua, saya pernah bincang sebelum ni, tidak semua perkara tu boleh kita dapat 100% confidence. Dan untuk statistik, kita bergantung kepada kita punya eksperimen, kita punya data collection. Okay, sejauh mana kita boleh percaya, reliability, kebolehpercayaan data yang diambil. Okay, sebagai contoh, we say that there is a 95% or some other percentage lah, mungkin ada 99%, 95% that a given interval contains the parameter. So ini menunjukkan data yang kita ada, kita boleh percaya sebanyak 95% yang kita estimate. Mungkin yang 5%, baki 5% lagi tu perkara-perkara yang mungkin di luar jangkaan kita lah. Ada setengah tu mungkin kalau kita buat survey dia jawab main-main, ataupun mungkin sekadar jawab untuk dapatkan duit. So sejauh manalah kita mempercayai ataupun data tersebut boleh dipercayai. Okay, kita akan sambung dengan point estimation. Untuk estimation kita ada dua jenis lah. Pertama adalah point estimation dan yang kedua adalah interval estimation. Point estimation ni adalah yang mana kita estimate the point is a single numerical value that used to estimate an unknown population parameter. Contoh example 1 ni, kita conduct a poll to estimate the proportion of adult resident. Okay, daripada 200 orang, 106 kata they support the proposition. So maksudnya adalah ia adalah 53% daripada 200 orang ini. So this value of 0.53 is called as a point estimate. Okay, bagi interval estimation pula, ia adalah satu range ataupun di antara dua nilai, untuk parameter yang kita estimate. Okay, so the confidence level, ini yang dinamakan confidence level of an interval estimate of a parameter is the probability, kebarangkalian that interval estimate will contain the estimated parameter. Okay, dia di antara, dia range lah, dia ada range di antara dua nilai. Okay, dan untuk probability, seperti yang saya selalu cakap, jumlahnya adalah 1. Jadi untuk probability tu kita tolak dengan alpha, 1 minus alpha. Okay, alpha ni adalah nilai yang bukan kita confident dengan dia. Okay. Kalau lihat di sini, 1 minus alpha is a confidence coefficient. Okay. Contoh example 3, bila dikata 95% confidence interval, okay, means that alpha is 5%.
Okay. CI, set confidence interval 95%. So alpha ni adalah 5%. Okay, 5% ni yang kita tak percaya lah sebenarnya. So 1 tolak 5% tu kita akan dapat 0.95. Sama juga kalau confidence interval 99%, so alpha nya adalah 0.01 ataupun 1%. Boleh tengok ni contoh example 4. Okay, biasanya kita guna 90% confidence interval. Okay, kalau macam ni ada apa 53% favor of proposition or margin of error 7%. Okay, so boleh lihat tengok example ni lah. Seterusnya adalah kita akan bincang berkenaan dengan confidence interval for single mean. Maksudnya dia ada satu mean sahaja. Dan confidence interval ni adalah yang ada range tu lah, kita tak midpoint estimate. Yang pertama adalah bila case-nya large sample. Apa maksud large sample? Sampel yang besar adalah N lebih ataupun sama dengan 30. Okey, kenapa N mesti lebih ataupun sama 30? Sebab kita nak normal distribution. Okey, dan sigma ni adalah standard deviation untuk population known ataupun diketahui. Okey, untuk teori 2 ni, okey, if the random variable X has normal distribution, okey, nampak. Ini yang saya cakap tadi, normal distribution. So average-nya ataupun mean-nya adalah mu dan variance ni adalah sigma squared. So then the sample mean, okey, tengok kat sini ada sample mean. Yang ini adalah mean untuk population. Sample mean has a normal distribution. Okay, so maknanya di sini untuk population yang tertabur secara normal, so sampelnya pun juga kita anggap ataupun kita assume mempunyai normal distribution juga dengan mean dia adalah mu. Tetapi ada sedikit perbezaan dengan dia punya variance. Okay. Yang mana variance untuk X ataupun untuk sampel ni adalah variance bahagi dengan N, variance untuk population. So formulanya sebabkan dia adalah normal distribution, jadi kita ambil Z is equal to X bar, okay, mean untuk sampel tolak mu, mean untuk population, dibahagikan dengan standard deviation dibahagikan dengan standard deviation untuk dibahagikan dengan variance variance bahagi dengan N, okay, yang dipunca kuasa 2 kan. So from the normal distribution section we know that P probability untuk 0.95 adalah 1.96. Kat mana nak dapat ni? Okay. Kalau buka table 4, di bahagian table tu, okay, kita akan jumpa kita akan refer untuk percentage points of the normal distribution. Okay, so untuk 0.95 kita akan dapat 1.96. Tapi kalau cari memang tak jumpa. Kenapa? Okay, kalau kat sini dia akan dapat nilai alpha. Okay, kalau kita menelusuri formula ini, yang mana dia rearrange balik, okay, yang mana 95% interval dia akan dapat macam ni lah. Okay, so they come out with the general form, ataupun the last one will be plus x bar plus minus z alpha by 2, okay, divided by sigma times sigma divided by cert n. Okay, untuk equation 4.2. If the value of sigma is unknown or not given, kalau dia tak beri, so the above formula is used by substitute sigma with S. S ni adalah standard deviation untuk sample. Okay,
So ini adalah formula dia, x bar plus minus z alpha by 2 s per set n. So dua-dua formula ni kita akan gunakan. Cuma bezanya sigma ni adalah standard deviation untuk population, S ni adalah standard deviation untuk sample. So kalau lihat dekat sini untuk figure 1 ni macam mana kita boleh ni adalah normal distribution graph. Okay, dan alpha adalah 5% tadi. Ingat 5%, jadi kena bahagi 2. Okay, bila bahagi 2 dia jadi 2.5%. So 2.5% bila buka table 4 tu awak akan dapat 0.025. Okay, so U alpha adalah 1.96. Itulah nilai. Jika kita lihat example 5, dia ada sampel 100. Suppose that 100 sample of water from a freshwater lake are taken and the calcium concentration, okay, milligram per liter is measured, and the average ni refer to 100 sample, and the standard deviation, which is S lah, is 0.049 milligram per liter. And then they have a construct 95% confidence interval. So N 100, X bar tadi adalah 0.66, S adalah 0.049, alpha adalah 0.05. So dengan formula yang kita ada, X bar plus minus Z alpha by 2, which is times S divided by cert N. Okay, so kita ada 0.66 tambah tolak 1.96. 1.96 ni bila Z 0.025. Okay, dan darab dengan S. Nampak ni standard deviation untuk sampel dibahagikan dengan bilangan sampel. So confidence interval ataupun average untuk population mean ni adalah di antara 0.6504 hingga 0.6696. Kalau lihat sampel dia adalah 0.66. So that is based on the sample data, a range of population mean of calcium concentration from fresh water lake is between 0.6504 and 0.6696. Kita juga boleh menentukan bilangan sampel. Sample size determination is closely related to statistical estimation. Okay, kalau lihat di sini, formula yang diberikan adalah E is equal to Z alpha by 2 darab dengan sigma dibahagikan dengan cert N. Okay, dan formula ni disimplify, so kita akan dapat N is equal to Z alpha by 2 darab dengan sigma kuasa 2 kan, okay, dibagi dengan E. So E ni adalah nilai Z alpha by 2 sigma bahagi dengan cert N. Okay, so confidence interval for mu can be written as X bar plus minus E. So dia play around with the formula lah. Kalau lihat contoh 6 ni, bagaimana dia nak mendapatkan bilangan sampel. So kita ada sigma 1.25, alpha 0.01, E ni sample mean by 0.3 volt. Okay, so dia gantikan nilai kat sini. Okay, Z alpha by 2, kalau lihat 0.01, kalau alpha by 2 jadi 0.005. 0.005 adalah 2.5758. Okay, so kita dapat bilangan sampel dia adalah sebanyak 116. Kalau tadi kita ada large sampel yang besar, tapi kalau kita ada sampel yang kecil, lebih kurang daripada 30, dan standard deviation untuk population tu unknown, kita tak tahu. Okey, untuk teori 4 yang mana
kita tak boleh anggap sebagai normal distribution. Okay, so the random variable z now become t, so it's a t distribution. Ada sedikit perbezaan lah bila dia gunakan t distribution. Okay, formula dia tak lari jauh. Okay, so t is equal to x bar minus mu divided by z variance for sample divided by n. Okay, ataupun disimplifiedkan, formula for mean population is given by x bar plus minus t alpha by 2 v. V ni apa pula? V ni adalah degree of freedom. Degree of freedom ni v is equal to n bilangan sampel tolak dengan 1. So kita lihat example 7, the comprehensive strength of concrete. Okay, dia ada test 10 sahaja, means that n is less than 30, kurang daripada 30. Okay, bila bagi table macam ni, so kena masing-masing kena pandailah macam mana nak dapatkan nilai x bar dan juga nilai standard deviation. Okay, soalan ni diminta 98% confidence interval. So carilah macam mana nak dapatkan standard deviation tu. X bar, okay, kita dapat 2560.8 dan standard deviation yang dah kira adalah 28.5455. Okay, dan n adalah 10. Jadi alfanya adalah 0.02 ataupun 2%. So untuk t tadi, t alpha by 2 ada v. Okay, so kita lihat pada jadual 7, table 7. Okay, percentage points of the t distribution. Okay, pada 0.01 dan b pada 9. Jadi kita akan dapat plus minus 2.821. Jadi kita gantikan nilai dalam formula tersebut. So kita dapat confidence interval untuk this concrete adalah 2535.3352 hingga 2586.2648. Okay, it's quite straightforward lah. Ada example yang lain boleh dicuba untuk lebih pengetahuan.